Ketua Penerangan PKR Samsul Iskandar Mohamad Akin mencabar Perdana Menteri Muhyiddin Yassin kemukakan bukti status pendaftaran Perikatan Nasional. Beliau juga mendesak agar pihak SPR mengambil tindakan serta-merta sekiranya PN masih belum membuat pendaftaran secara rasmi dikeluarkan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia JPNN. Jelas Samsul lagi, ia merupakan satu penghinaan kepada sistem demokrasi berparlimen sekiranya calon mewakili sebuah pertubuhan haram dibenarkan bertanding khususnya melibatkan warga Sabah. Isu itu timbul apabila Naib Ketua AMK Syed Badrisah Syed Osman membuat kenyataan berhubung ketiadaan maklumat pendaftaran PN dalam rekod laman sesawang JPPN Malaysia.